Seluruh masyarakat Malaysia tahu bahawa Empayar Kesultanan Melayu Islam Melaka jatuh ke tangan Portugis pada tahun 1511. Tapi tahukah kita bahawa Kesultanan Melayu Islam Kedah masih utuh berdiri dan hanya mengalami ancaman penjajahan Thai lebih 200 tahun selepas kejatuhan Melaka. Selepas kemangkatan Sultan Kedah ke-20, Sultan Abdullah Mukarram Shah 1778 sehingga 1797 Tahta negeri dipangku oleh Adinda Baginda Tunku Diaudin memandangkan anak anda Sultan Abdullah iaitu Tunku Pangeran masih kecil Menjelang tahun 1803 Tahta negeri Kedah diserahkan kepada waris yang sebenar Iaitu Tunku Pangeran yang kemudian digelar Sultan Ahmad Tajuddin Halim Shah II yang bersemayam di kota Setar Tunku Diu Diaudin diberi kuasa mentadbir wilayah Perlis sehingga kemangkatannya pada tahun 1813. Kemangkatan Tunku Diaudin menyebabkan Raja Muda Kedah pada masa itu. Tunku Yakub memohon untuk diberikan jawatan sebagai pentadbir Perlis tetapi ditolak oleh Sultan. Kuasa pentadbiran wilayah Perlis diberikan kepada Tunku Sulaiman, adik beradik kepada Tunku Yakub dan Sultan sendiri. Tunku Yaakob yang juga dikenali sebagai Tunku Embun dan adik kepada Sultan Ahmad Tajuddin II berasa amat kecewa lalu berpaling tadah dengan menyebar fitnah kepada pihak Thai dengan mengatakan abangnya telah tunduk kepada Inggeris. Bibit permusuhan Kedah Thailand mula timbul pada tahun 1821 apabila Kedah enggan menghantar ufti bunga emas kepada kerajaan Thailand simbolik kepada penolakan ketundukan kepada kuasa Thai serta enggan membantu Thailand dalam peperangan dengan Burma. Akibatnya, Gubernur Ligor, Chow Praya Nakon Sitamarat diarahkan oleh Raja Thailand untuk menyerang Kedah. Thailand berjaya menguasai Kedah dan Sultan terpaksa berundur ke Pulau Pinang dan seterusnya ke Melaka. Baginda dan pengikut-pengikut baginda telah membuat serangan ke atas orang-orang Thailand di negeri Kedah tetapi telah dihalang oleh pihak Inggeris. Selepas berjaya menawan Kedah, Siam bukan sahaja menolak permohonan Tunku Ya'kub untuk menjadi Sultan Kedah, malah menuduh Tunku Ya'kub dan anaknya Tunku Sulaiman digelar Tunku Anum sebagai pengkhianat. Tunku Ya'kub dan Tunku Sulaiman dihukum bunuh oleh Siam di Kota Setar dan Kedah ditadbir oleh Siam melalui Ligor. Inggeris ketika itu mementingkan perhubungan baik dengan kerajaan Thailand di Bangkok. Keadaan bertambah buruk apabila perjanjian Berni 1826 antara Inggeris dan Thailand mengiktiraf Kedah sebagai jajahan takluk Thailand. Selain itu perjanjian Berni turut mengiktiraf Thailand sebagai penakluk Paris, Kelantan dan Terengganu. Sebagai timbal balik Inggeris diberi penguasaan sepenuhnya ke atas Pulau Pinang. Tiada raja-raja Melayu yang dipanggil dalam perjanjian ini. Akibatnya Sultan Ahmad Tajuddin II semakin berusaha untuk mendapatkan takhta kerajaan Baginda. Sultan Ahmad Tajuddin Halim Shah II yang masih dalam perlindungan di Melaka berusaha mendapatkan kembali semula kuasa pemerintahan di negeri Kedah daripada Thailand. Baginda mengutus sepucuk surat kepada Inggeris melalui James William Salmon, pembantu residen Pulau Pinang untuk mendapatkan bantuan. Apa boleh beta katakan kerana company Inggeris ada besar kuasanya. Akan fasal negeri kedai itu negeri beta keturunan mari daripada datuk nenek beta. Maka orang Thailand tipu ambil tiada tipu ambil tiadalah boleh beta dapat kuasa. Beta hendak ambil balik juga negeri beta ini. Kerana pada hati orang segala bangsa pun tak tara. Seseorang ber, berbuat malu mengambil artanya. Pasti ia mahu mengambil, semula artanya itu. Jangankan suatu kebun sekuat sekalipun. Namun Inggeris tidak mengendahkan permohonan baginda atas faktor terikat dengan perjanjian benih. Dalam tempoh itu, kedah ditadbir oleh anak gubernur liga, para pakdi Dilantik sebagai Gabenor Kedah dan seorang lagi anaknya Nai Nut sebagai Naib Gabenor. Serangan pertama untuk membebaskan Kedah dari cengkaman Thailand diketuai oleh Tunku Kudin. Tunku Kudin atau nama sebenarnya Syed Zainal Abidin ialah sepupu kepada Sultan Ahmad Tajuddin II. Pada tahun 1828, Tunku Kudin mengetuai Angkatan Kedah menyerang pertahanan laut Thailand di kota Kuala Kedah tetapi gagal. Serangan berikutnya yang dilancarkan bermula pada Januari 1830. Dengan kekuatan 3000 orang tentera terberakhir dengan kejayaan menawan Kota Kuala Kedah pada 24 April 1831. Kekalahan Thailand menyebabkan Gabenor Liga menghantar 7500 tentera tambahan dan berusaha merampas semula Kota Kuala Kedah. Tunku Kudin dan sebahagian besar tenteranya ke Kedah gugur dalam peperangan setelah berjaya menawan kota Kuala Kedah selama lima bulan. Serangan kedua oleh Tunku Muhammad Sa'ad dan Barisan Ulama Nusantara. Siri peperangan kedua ke atas Thailand yang menjajah Kedah dilakukan antara tahun 1838 sehingga 1839. Dalam peperangan ini, tentera Kedah diketuai oleh Tunku Muhammad Sa'ad seruan jihad ke atas tentera kufar Thailand ini bukan sahaja sampai kepada orang-orang Islam di Kedah dan Pulau Pinang, malah di segenap Nusantara dan Mekah. Sheikh Wan Abdul Qadir, mufti Kedah pada masa itu telah mengutuskan surat kepada Sheikh Abdul Samad Al-Falimbani di Mekah bagi menyampaikan maklumat bahawa Kedah dan petani akan berperang dengan Thailand. Oleh itu, beberapa orang ulama Nusantara di Mekah termasuk Sheikh Samad bergegas pulang untuk membantu angkatan perang kedapatan ini. Di Malaysia pada masa kini, Sheikh Abdul Samad lebih dikenali sebagai pengarang kitab Sayyidus Salikin dan Hidayatul Salikin. Namun dalam beberapa keadaan, musuh mudah menyelinap melalui pengkhianat-pengkhianat. Beberapa surat-surat sulit dari para ulama dapat dipintas oleh musuh. Sebagai contoh, surat Sheikh Abdul Samad kepada Sultan Mataram telah jatuh ke tangan Belanda akibat pengkhianatan juga Sheikh Samad Al-Falambani. Sheikh Arshad Al-Banjari dan Sheikh Wahab Pugis pernah ditangkap oleh Belanda sewaktu mereka bertiga pergi ke Betawi. Namun disebabkan kecerdikan mereka, Belanda terpaksa melepaskan mereka bertiga. Bagi menangani masalah ini, salah seorang perancang yang jenius iaitu Sheikh Wan Ahmad Al-Fahtani telah mencipta kod-kod rahsia sebagai tulisan dalam persuratan. Pada zaman itu, hanya sekitar 36 orang sahaja yang memahami tulisan tersebut. Antaranya Menteri Besar Kelantan iaitu Nik Mahmud. Maka surat-surat sulit ditulis menggunakan tulisan ini. Sekiranya ia jatuh ke tangan musuh, maka mereka tidak akan memahami sebarang kandungan yang terdapat pada surat tersebut. Antara tokoh-tokoh lain yang turut serta dalam siri peperangan ini termasuklah Datuk Pukar Wan Muhammad Ali dari Langkawi, Tunku Muhammad Akib dan Tunku Muhammad Taib dari Setul, Tunku Muhammad Taib dari Setul, Syed Hasan dan Muha dan Wan Muhammad Arsyad daripada Perlis. Tentera Islam berjaya menawan semula kota Kuala Kedah daripada Thailand. Kemenangan Kedah ke atas Thailand di kota Kuala Kedah dinukilkan dalam sebuah panji kini di Muzium Negeri Kedah. Kau bulan pernama, sumber segala petunjuk telah datang kegembiraan bagi kami. Wahai orang-orang Islam, kita telah meraih kegembiraan. Inilah habuan besar. Sesiapa dapat meraihnya bermakna ia telah mendapatkan segala keuntungannya. Kepimpinan dan segala pemberian. Maka kerana itulah selesailah kemenangan yang bertarik 1246 Hijrah. Kedah berjaya dengan kemenangan dan Islam. Seterusnya, Kendera Kedah berjaya menumpaskan kubu pentadbiran Thailand di Alor Ganu sebelum marah ke utara dan berjaya menduduki Hatyai yang pada masa itu dalam wilayah Singgora. Ketika bersiap siaga untuk menyerang Boyang, kini Songkla, ibu kota wilayah Singgora tentera Islam Kedah dikepung oleh angkatan tentera Perang Thailand. Serangan daripada setiap penjuru menyebabkan ramai tentera Islam Kedah syahid termasuklah Sheikh Abdul Samad Al-Falembani. Tentera Islam yang berbaki terpaksa berundur ke Pulau Pinang. Memandangkan sudah ramai pendekar kedah yang tewas di medan juang. Sedangkan Thailand tidak juga dapat dikalahkan, Tunku Anum bin Tunku Abdul Rahman mula beriktihar mencari jalan lain untuk membebaskan kedah. Baginya, kedah tidak boleh dimerdekakan melalui kekerasan tetapi melalui diplomasi dan helas siasat. Lalu melalui muslihat politik yang bijak, beliau telah pergi ke Ligor menemui Piyah Sina Nonchit berpura-pura kolonial beliau terhadap Kedah. Sedangkan sebelum itu, beliau telah memenyiapkan pahlawan-pahlawan Kedah untuk terus-menerus menyerang kedudukan Thailand. Latihan perang gerilah telah diadakan di Gua Kerbau di Bukit Kepulau Kodiang. Di Ligor, Tunku Anum telah mendapat kepercayaan pemerintah Thai dan beliau telah melakukan apa sahaja yang boleh untuk membantu Kedah secara sulit. Akibat daripada serangan kedah yang berterusan menyebabkan benteng Thailand di Alor semakin sulit. Oleh itu, Raja Ligor berkali-kali memintanya agar menjadi wakil Thailand di Kedah. Namun beliau menolak kononnya bimbang nanti pahlawan Kedah membunuhnya kerana belot. Sedangkan sebenarnya beliau tidak akan menjadi boneka Thailand di Kedah. Akhirnya, akibat kedudukan Thailand yang semakin genting, pemerintah Thai di Ligor telah mengutuskan surat rasmi kepada Tunku Anum memaklumkan bahawa kedah bebas dan kedah hanya diminta mengantar ufti bunga emas. Dengan pembebasan tersebut, Tunku Anum dan orang-orangnya pulang ke Kedah setelah bertahun-tahun lamanya tinggal di Ligor. Setelah pulang ke Kedah, kedudukannya sangat kuat dan sekiranya beliau mahu menjadi Sultan Kedah, maka beliau memang boleh melakukannya. Akan tetapi, beliau telah mempelawa Sultan Ahmad Tajuddin Halim Syah yang sudah 18 tahun tinggal di Melaka agar pulang ke Kedah. Sultan Melayu Kedah kembali bertata. Pada tahun 1842, pemerintah Thailand melalui Raja Nang Klo atau Rama III di Bangkok secara rasmi terpaksa menyerahkan kedaulatan Kedah kepada Sultan Kedah atas desakan pihak Inggeris, khususnya Governor Bonham. Mengenang jasa Tunku Anum terhadap negeri Kedah, maka Sultan Ahmad Tajuddin Halim Shah telah menghadiahkan kepadanya Wilayah Kubang Pasu dengan 24 mukim yang terdapat di dalamnya. Sebagai Raja Kubang Pasu, beliau telah menjadikan Pulau Pisang sebagai pusat pentadbirannya. Sultan Ahmad Tajuddin turut mengisytiharkan Perlis sebagai wilayah baru dan melantik Syed Hussain Jamalulail sebagai pemerintah yang pertama. Syed Hussain Jamalulail merupakan keturunan Arab yang turut berperanan bersama-sama kelompok Arab yang tinggal di wilayah Perlis dalam membantu pengembalian tahta negeri Kedah daripada Thailand. Wilayah Setul diistiharkan sebagai wilayah baru dan melantik Tunku Bisnu sebagai pemerintah. Tunku Bisnu menjadikan Bandar Mambang segera sebagai pusat pemerintahan. Senarai rujukan daripada Wan Syamsuddin Muhammad Yusuf kedah dalam warisan sejarah dan budaya Nusantara. Ahmad Ismail dan Yazid Mat perlis Indera Kayangan Sejarah Pembentukan Negeri Berdaulat yang disusun oleh Fakhruddin Afif. Fauzi Ketua Penerangan Isma Cawangan Alor Setar